Para hadirin yang dihormati, dalam masa yang agak singkat ini, 20 minit, 15 minit hingga 20 minit, saya ingin bincangkan pemikiran Saiduddin Alatas secara keseluruhan, dan saya ingin bincang sekitar 4 perkara. Yang pertama, masalah minda tertawan. Yang kedua, tanggapan terhadap masalah itu. Yang ketiga, persoalan kepimpinan dalam pembangunan masyarakat. Dan yang keempat, apa yang saya namakan atau apa yang dinamakan sekolah ilmu mandiri. Kalau saya diminta menggambarkan pemikiran Saiduddin Alatas secara keseluruhan, saya akan mengatakan seperti berikut. Ya. Faktor utama yang menyebabkan berterusannya keadaan kemunduran atau kurang pembangunan dalam masyarakat adalah kepimpinan intelektual. Sejak tahun 50-an, ayah saya telah mengambil perhatian tentang masalah tiadanya suatu kelompok intelektual yang berfungsi di Melaya pada waktu itu, tahun 50-an. Dalam konteks ini, intelektual dimaksudkan dengan sebagai seorang yang memikir tentang gagasan dan masalah dan menggunakan keupayaan akal. Tugas kelompok intelektual menurut Saiduddin Alatas adalah untuk berfikir, mempertimbangkan masalah tertentu dan cuba untuk sampai kepada penyelesaiannya. Perhatian ayah saya terhadap perwujudan atau fenomena kelompok intelektual telah pun menghasilkan sebuah buku yang bertajuk Intellectuals in Developing Societies yang diterbitkan pada tahun 1977 dan diterjemahkan ke bahasa Indonesia sebelum diterjemahkan ke bahasa Malaysia, diterjemahkan ke bahasa Indonesia sebagai Intelektual Masyarakat Membangun. Karya ini bertumpu pada 3 persoalan, iaitu mengapa kelompok intelektual diperlukan dalam masyarakat berkembang. Kedua, jenis apakah yang terbaik, apakah yang terbaik untuk memenuhi keperluan itu, dan rintangan apakah yang menghalang kemunculan dan berfungsinya kelompok itu. Masalah-masalah yang seharusnya diperhatikan oleh kelompok intelektual dalam konteks masyarakat berkembang dibahagikan kepada 2, iaitu masalah teoretik dan masalah amali atau masalah praktikal. Masalah teoretik merujuk kepada masalah yang terdapat dalam bidang pengetahuan. Bagi ayah saya, masalah utama dalam bidang ini ialah minda tertawan. Ya, minda tertawan ataupun apa yang disebut captive mind dalam bahasa Inggeris. Menurut teori tawanan minda tertawan itu bergantung kepada pemikiran Barat dalam segala segi kegiatan ilmiah, termasuk pembentukan faham, penggambaran, penghuraian dan penafsiran. Salah satu daripada tujuan intelektual adalah untuk membebaskan diri daripada tawanan minda ini, ya. Dan ini ada kaitan yang rapat dengan masalah penguasaan ilmu kita, penguasaan dalam proses penghasilan ilmu di Malaysia dan bukan sahaja di Malaysia tapi di rantau kita. Masalah Eurocentrisme, ya, masalah Eurocentrisme dalam arti kita dikuasai oleh ilmu dari Barat sehingga konsep-konsep dan teori-teori yang mengenai dunia Melayu, mengenai Nusantara tidak dikembangkan oleh kita sendiri. Berarti kita sendiri sebagai sarjana dari Malaysia, dari Indonesia, tidak menguasai bidang itu. Konsep yang pokok
konsep yang utama dijelmakan oleh sarjana dari Barat. Satu contoh, dalam pengkajian tentang Indonesia, ada beberapa konsep yang utama seperti abangan, santri, priai, dan walaupun konsep ini berasal dari bahasa Indonesia dan dari pengalaman dari budaya orang Indonesia, tetapi konsep ini ditemui sebagai konsep dalam ilmu antropologi dan ilmu sosiologi, ditemui oleh orang Barat dan dipopularkan oleh orang Barat dan menjadi konsep pokok dalam bidang itu, dijadikan konsep pokok oleh orang Barat dan bukan orang Indonesia atau orang Nusantara. Itu satu contoh bagaimana kita hanya meniru dalam proses penghasilan ilmu, kita hanya meniru apa yang berlaku di Barat, terutama sekali di Amerika dan di Eropah. Dan itu yang dimaksudkan dengan minda tertawan. Masalah minda tertawan juga adalah berkaitan dengan masalah-masalah yang bersifat amali atau praktikal. Masalah-masalah seumpama ini yang diperhatikan oleh Syed Hussein Alatas termasuk ekstremisme keagamaan, pemikiran dan kelakuan yang tidak berakal dan rasuah. Oleh sebab minda tertawan tidak sadar akan keadaan tertawannya dan tidak berfikir secara berotonomi, dia tidak dapat memahami dan menghuraikan masalah-masalah yang dihadapi oleh masyarakatnya. Sebaliknya, keadaan tersebut akan mendatangkan masalah kepada negara. Jadi, selepas mengenali dan mengenal pasti masalah minda tertawan dan bagaimana dalam mengembangkan ilmu-ilmu sosial, ilmu-ilmu kemasyarakatan dan menghasilkan ilmu, kita agak bergantung kepada ilmu dari Barat. Timbul soal tanggapan kita terhadap masalah ini. Dan bagi Syed Hussein Alatas, yang perlu dilakukan adalah mendirikan apa yang dia sebut sebagai autonomous social science, atau yang saya terjemahkan sebagai ilmu mandiri, iaitu ilmu yang bebas daripada kuasa Barat. Dan ilmu mandiri ini menurut Syed Hussein Alatas mempunyai beberapa ciri. Yang pertama, kupasan terhadap ilmu penjajah. Ya, dan satu contoh yang agak terkenal daripada karya ayah saya adalah The Myth of the Lazy Native atau mitos pribumi malas. Dalam buku ini, beliau mengkritik teori penjajah bahawa rakyat pribumi adalah malas pada dasarnya. Lagi pula, beliau memperlihatkan peranan citra pribumi Jawa, Melayu dan Filipina dalam kapitalisme penjajah dan berterusannya mitos pribumi malas di kalangan elit pribumi sendiri. Jadi ada kesinambungan antara zaman penjajahan dengan zaman pasca penjajahan. Dalam arti mitos pribumi malas itu meresap ke dalam minda orang Melayu, terutama sekali elit Melayu sendiri. Dan contoh karya lain yang merupakan kupasan terhadap ilmu penjajah adalah karya beliau mengkritik filosofi, falsafah politik dan tindakan Thomas Stamford Raffles di Singapura. Dan ada contoh lain seperti karya historiografi ayah saya, termasuk makalah beliau Reconstruction of Malaysian History dan juga Theoretical Aspects of Malaysian History yang mengkritik orientasi sejarawan Barat
dalam percubaan mereka memahami peranan Islam dalam sejarah dunia Melayu atau sejarah Asia Tenggara. Jadi itu merupakan satu ciri ilmu mandiri, kupasan terhadap ilmu penjajah. Tapi selain daripada itu, dan mungkin lebih penting, adalah kritik terhadap elit tempatan, ya, untuk memahami bagaimana ideologi penjajahan, ideologi dari zaman penjajahan, ideologi penjajah meresap ke dalam minda orang kita sendiri. Dan untuk memahami keadaan ini dan untuk mengupas keadaan minda tertawan ini, Syed Hussein Alatas sangat mengambil perhatian tentang soal mewujudkan konsep yang baru untuk memahami minda elit. Dan ada sekurang-kurangnya dua konsep yang diperhatikan atau diwujudkan oleh beliau, yaitu Bebalisme dan Jadong. Ya, tu saya rasa mungkin Bebalisme itu lebih diketahui. Beliau telah menulis tentang Bebalisme dalam buku beliau Intellectuals in Developing Societies, dan selain daripada itu Jadong yang mungkin kurang diketahui. Jadong itu adalah singkatan daripada perkataan tiga perkataan: jahat, bodoh dan sombong. Ya, mungkin kalau ada waktu nanti saya akan sebut sedikit tentang konsep kejadongan. Jadi kritik terhadap elit tempatan yang memerlukan mewujudkan konsep yang baru. Dan yang ketiga, membina agenda penelitian yang berasaskan kepada ilmu mandiri. Dan ini memerlukan kita mengambil perhatian tentang tokoh serantau, tentang pemikir serantau Nusantara, dan pada umumnya tokoh bukan Barat. Ya, ayah saya sendiri banyak mengambil perhatian tentang pemikir bukan saja dari rantau Kepulauan Melayu Indonesia, tapi juga dari India, dari Rusia, dan dari tempat lain. Dan kalau kita lihat di Malaysia, di Singapura, di Indonesia, dalam bidang ilmu kemasyarakatan, kita masih dikuasai oleh orientasi Eurocentrisme. Dalam arti, waktu kita mengajar ilmu sosiologi atau ilmu antropologi atau ilmu geografi dan sebagainya, yang diperhatikan adalah pemikir dari Amerika, dari Britain, dan mungkin Perancis atau Jerman. Ya, pengasas dan tokoh-tokoh yang sangat penting, pengasas bidang tertentu seperti pengasas ilmu sosiologi Ibn Khaldun, biasanya dipinggirkan ataupun diabaikan. Walaupun kita tinggal dan mengajar di rantau ini, di Singapura atau di Malaysia, satu tokoh yang sangat penting dan merupakan tokoh di antara tokoh yang awal mengkritik orientasi ideologi penjajahan, yaitu Jose Rizal, tidak diajar. Ya, walaupun menurut saya Jose Rizal dapat difahami sebagai di antara pengasas bidang sosiologi di dunia Melayu, dalam arti bahawa karyanya dapat difahami sebagai satu percubaan untuk memahami
percubaan awal untuk memahami masyarakat kolonial, masyarakat pada zaman penjajahan. Jadi ada sebuah sosiologi masyarakat penjajah, penjajahan dalam karya beliau. Tapi Jose Rizal disingkirkan, dipinggirkan, diketepikan, tidak diperhatikan sama sekali dalam bidang antropologi, bidang sosiologi dan bidang selainnya. Dan banyak lagi tokoh-tokoh dari rantau kita yang mungkin diketahui tapi tidak diambil, kita tidak mengambil sikap yang berat sepanjang yang menyangkut menggali pemikiran mereka dan menjelmakan suatu sosiologi atau antropologi atau teori yang baru yang berasaskan kepada karya mereka. Bukan saja Jose Rizal tapi juga Raden Ajeng Kartini, Pramudia Anantatur, ya, yang dalam karyanya ada satu penafsiran kembali sejarah Indonesia, tapi itu masih belum diperhatikan secara serius. Jadi menurut ayah saya, yang penting adalah untuk memberi jauh lebih perhatian kepada tokoh-tokoh tempatan. Selain daripada itu, dan berikutan dari itu juga, gagasan atau konsep yang berakar imbu dalam masyarakat kita sendiri, dalam masyarakat kita, dalam budaya kita, harus diperhatikan. Kemungkinan untuk menggali budaya dan sejarah dan falsafah kita demi mewujudkan konsep yang dapat dimasukkan ke dalam bidang-bidang ilmu kemasyarakatan. Contoh daripada karya ayah saya adalah Bebalisme dan banyak lagi. Tapi yang saya rasa yang penting di sini dalam perbincangan ayah tentang konsep Bebalisme yang dia wujudkan, dia merujuk kepada kuasa bahasa, ya. Dan ini saya rasa sudah menjadi satu masalah di rantau kita, ya. Kita hanya menganggap bahasa sebagai alat untuk menterjemahkan dari bahasa Inggeris kepada bahasa kita sendiri. Bahasa itu dianggap sebagai alat, ya, dan tidak dianggap sebagai khazanah untuk konsep yang baru. Satu contoh, ya, saya sering membawa contoh ini daripada konsep atau perkataan merantau. Ya, perkataan merantau itu tidak seharusnya dianggap sebagai terjemahan migrasi. Yang lebih penting, kita harus memahami bahawa konsep merantau itu atau istilah merantau itu, terkandung dalam istilah merantau itu adalah satu konsep migrasi yang tidak sama dengan apa yang kita belajar dalam bidang sosiologi. Sebab kalau kita katakan kalau kita pindah dari Negeri Sembilan ke Minangkabau, itu tidak disebut migrasi, itu disebut merantau. Sebab kita memindah, tetapi kita tetap dalam rantau budaya yang sama. Tetapi kalau kita pindah dari Kuala Lumpur ke Mekah atau dari Kuala Lumpur ke Istanbul, itu tidak disebut merantau, itu disebut berhijrah. Jadi istilah seperti hijrah dan merantau merupakan bukan saja perkataan yang kita menggunakan untuk menterjemahkan migrasi atau migration dari bahasa Inggeris, tapi terkandung dalamnya hijrah dan merantau adalah konsep pindahan orang yang berlainan, ya. Jadi bahasa itu seharusnya dianggap sebagai satu khazanah, konsep-konsep yang baru untuk mewujudkan ilmu
mandiri, dan saya rasa itu sangat diperhatikan oleh ayah saya. Saya ingin sebelum saya mengakhiri pemaparan saya ingin menyentuh sedikit tentang soal kepimpinan dalam pembangunan masyarakat. Saya rasa sepanjang kehidupan intelektualnya, Syed Hussein Alatas khawatir akan penguasaan masyarakat kita oleh orang-orang bebal, ya, iaitu revolusi orang-orang bebal. Dia merujuk kepada kemungkinan revolusi orang-orang bebal, atau dalam bahasa Inggeris the revolution of the fools. Dan itu ada kaitan dengan soal akhlak juga, ya, bukan saja soal kebodohan segolongan kecil ataupun mungkin tak begitu kecil di kalangan pemimpin kita, tetapi juga soal akhlak. Syed Hussein Alatas yang telah menjadi Naib Chancellor Universiti Malaya yang keempat pada tahun 1988, telah ditamatkan perkhidmatannya pada tahun 1991 selepas dituduh melakukan rasuah oleh beberapa pihak dan disiasat atas tuduhan tersebut. Syed Hussein Alatas serta ahli-ahli keluarganya percaya bahawa peristiwa ini berlaku sebab beliau enggan bertindak berlawanan dengan prinsip akhlaknya. Dan insya-Allah cerita yang lengkap tentang peristiwa itu akan disampaikan pada masa yang akan datang. Tetapi yang penting bagi saya, ajaran yang diturunkan oleh ayah saya, yang paling penting untuk saya sebagai seorang sarjana dan juga sebagai anak beliau adalah ini: sifat akhlak adalah sifat yang paling penting. Ilmu tanpa akhlak ada kemungkinan menjadi bahaya. Manakala akhlak tanpa ilmu hanya akan menyebabkan yang tidak mempunyai ilmu mencarinya dari sumber yang sesuai. Watak yang mempunyai kemuliaan atau makarim al-akhlak sentiasa berani membezakan antara yang benar dengan yang salah dan tidak merasa takut kehilangan kekayaan dan kedudukan. Jadi yang penting sebagai satu ciri kepimpinan adalah yang lebih penting daripada ilmu adalah sifat akhlak. Saya akhiri dengan beberapa dengan komen mengenai sekolah ilmu mandiri, ya, sebab kita seharusnya membincang tentang bukan sahaja pemikiran Syed Hussein Alatas, tetapi tentang legasinya, tentang legasi beliau. Dan saya boleh mengatakan bahawa sepanjang yang menyangkut itu legasi beliau, kita dapat melihat bahawa ada suatu sekolah pemikiran yang saya artikan dengan sekolah pemikiran, bukan satu institusi tapi satu tradisi, ya, yang berasal daripada pemikiran Syed Hussein Alatas, tetapi pendekatan beliau terhadap mengupas, mengkritik ilmu penjajahan dan usaha beliau untuk mendirikan atau untuk mewujudkan ilmu yang mandiri, ilmu yang bebas daripada kuasa eurosentrisme dan juga daripada kuasa agamawan dan kuasa negara yang otoriter dan sempit. Itu yang dimaksudkan dengan ilmu mandiri atau autonomous social science. Legasi itu diteruskan oleh anak didik beliau sampai ke generasi yang kedua, ya. Kalau generasi yang
pertama selepas ayah saya, Dr. Chandra Muzaffar, Dr. Shaharuddin Ma'ruf, Nur Aisyah Abdul Rahman, dan generasi yang ketiga termasuk salah satu daripada pengulas kita, iaitu Dr. Azhar Ibrahim, dan generasi yang pertama, yang kedua mempunyai mahasiswa yang sudah lulus PhD mereka atau yang sedang membuat PhD mereka di Jabatan Pengajian Melayu di Singapura, dari Malaysia, dari Singapura dan dari Indonesia juga. Ya, jadi kita boleh mengatakan bahawa tidak salah kalau kita mengatakan bahawa ada satu sekolah, sekolah ilmu mandiri, ya, atau School of Autonomous Social Science yang berasal daripada pemikiran Syed Hussein Alatas dan telah tersebar berterusan sampai generasi kedua, ketiga dan mungkin keempat juga, sebab generasi anak saya yang sedang memperhatikan pemikiran bukan saja ayah saya tapi tokoh-tokoh yang menerapkan penerapan Syed Hussein Alatas, itu sedang menyebar di kalangan generasi yang keempat. Jadi saya rasa ini merupakan sesuatu yang penting untuk mengenali sekolah ilmu mandiri yang melanjutkan pemikiran bukan saja Syed Hussein Alatas tapi tokoh-tokoh sekolah itu selainnya, ya, yang ada di Malaysia, di Singapura, dan di Indonesia dan di luar rantau kita juga, ya. Ada banyak ramai sarjana di Afrika, terutama sekali di Nigeria, di Asia Selatan, ya, di India, di Bangladesh, yang telah memperhatikan karya beliau. Sekarang ini ada projek untuk menerbitkan satu edisi khas jurnal Idafat dalam bahasa Arab di Beirut mengenai pemikiran Syed Hussein Alatas. Ada juga projek edisi khas di Bangladesh, di Iran, di Turki dalam bahasa Turki. Jadi pemikiran beliau telah tersebar ke tempat lain. Jadi saya rasa selain daripada atau lebih daripada memperhatikan dan melanjutkan pemikiran beliau, kita seharusnya mengenali sekolah ilmu mandiri yang berasal daripada perintis atau pelopornya, yaitu Syed Hussein Alatas. Sekian, terima kasih. Ya, terima kasih. Assalamualaikum.